ini satu pengajaran yang sudah berlalu, tidak mungkin dipadamkan, tetapi harus diperbetulkan. Sebab itu saya bawa dalam konteks pendidikan apa yang diungkapkan oleh Ivan Illich. Jangan gedung-gedung dan makmal dan perpustakaan dan profesor-profesor yang gagah ini sekadar memberikan pendidikan tetapi tidak mampu melahirkan manusia yang punya akhlak dan faham prinsip etika dalam hidup diri mereka, keluarga mereka, masyarakat mereka dan tentunya negara mereka. Yang mampu dilahirkan adalah menurut Ivan Illich sacred cows. Maknanya orangnya segak, kemas, punyai sijil yang panjang, tetapi lembu yang kudus. Sacred cow. Dia tidak boleh fikir di luar dari kerangka pemikiran itu. Profesor Hussein Alatas yang pernah juga menjadi naib chancellor di sini pernah menulis tentang captive mind in development studies. Pemikiran yang terperangkap, dulunya dijajah, dan ini ada hubungan dengan tokoh besar bangsa yang kita bicarakan, Pendeta Za'ba, yang disebut oleh Profesor Diraja Engku Aziz sebagai mutiara intelek bangsa. Bayangkan saudara, siapa Za'ba? Kata Engku Aziz, mutiara intelek bangsa. Kata Said Naqim Alatas, pemukul rebana masyarakat yang debarannya kedengaran sampai sekarang. Saya nak tanya, selain daripada anak-anak di Akademi Pengajar Melayu, berapa ramai anak-anak Melayu, jangan bicara soal anak-anak kaum lain lagi, yang kenal dengan mutiara intelek dan pemukul rebana masyarakat dalam dunia persuratan. Ini cabaran juga besar kepada kita. Dan ini yang harus kita cuba cungkil. Kata Roger Garaudi, pemikir Perancis yang saya kagumi juga, asalnya komunis tapi menjadi seorang pemikir Islam. Kata dia, kalau benar kita mencintai tokoh, kalau sungguh-sungguh kita rasakan tokoh itu mantap ilmunya, bukan semata-mata dengan pemujaan dan pendewaan, retorika biasa, menjadi debu, dibakar menjadi debu, maka harus menyemarak dan menyalakan semula perbicaraan beliau. Kata Garaudi. Maka dalam membicarakan soal Za'ba, tentunya terlalu kuat kaitannya dengan perbicaraan tentang Islam dan Melayu dulu dan sekarang. Dan sekarang juga relevan kerana ada suasana baru yang menggambarkan keresahan masyarakat tentang bahasa, sastra, budaya, ekonomi yang dibicarakan oleh Za'ba lebih 70 tahun yang lalu, yang diulas oleh ramai sarjana kita, termasuk Engku Aziz dalam jejak di pantai zaman, Footprints in the Sand of Time, yang saya anggap di antara karya penting yang harus dibaca dan diteliti, ditelaah oleh anak-anak. Sebab itu saya kata kalau disebut pidato Za'ba, syarahan Za'ba, ini sepatutnya sama Sain ada, Bakar Hamid ada, orang lama majlis. Saya ini sekadar bicara biasa. Ya. Kekuatan saya hanya membaca semua karya yang pernah diterbitkan mengenai Za'ba semasa di penjara. Di luar penjara tak banyak masa sumbangan sarjana dan pengkaji, kerana Za'ba itu menulis sebagai seorang pembicara yang pelbagai dalam berbagai disiplin, dan tentunya dalam bahasa, dalam karya bahasa itu mencapai kemuncaknya yang cukup mengagumkan. Tetapi beberapa pembicaraannya kalau kita baca semula dengan teliti itu mengagumkan, mengesankan, kerana dalam suasana yang cukup terbatas di bawah sistem penjajah Inggris, dan keupayaan beliau melontarkan idea dengan terbuka juga tersangkut, kerana tidak mungkin beliau mengupas secara lantang dan berani semua persoalan, meluahkan semua pandangan. Tetapi
beliau mampu mengupas seperti yang saya sebut dalam pelbagai disiplin. Soal agama yang relevan hingga sekarang, kecamannya kuat. Tok-tok syekh yang alim besar dan keramat dengan dongeng-dongeng karut, masa itu tebal kepercayaan karut. Tetapi sekarang pun begitu, walaupun lebih canggih rupanya. Ada orang rupanya melontar dengan ide Islam ini dan mendukung kerana apa yang disebut oleh ketuanya itu wajib dipatuhi kerana ketuanya itu mampu bermimpi menemui Rasulullah dan kita tidak mampu. Jadi dibuat keputusan, jadi kita patuh. Jadi walak yang begini rupa masih menjadi permasalahan. Kefahaman tentang konsep negara Islam dalam masyarakat pelbagai kaum dan agama itu dikupas. Kalau bicarakan soal bukan Islam, itu konteksnya apa? Hak bukan Islam dalam negara Islam. Jadi bicarakan negara Islam, walaupun rompakan puluh bilion ringgit tak nampak. Yang dinampak hanya satu aspek perundangan atau hudud yang harus mengatasi semua permasalahan lain. Walaupun kupasan itu disanggah, termasuk oleh Syekh Yusuf Al-Qaradawi yang mengatakan bahawa pemahaman Islam itu harus lebih menyeluruh, harus menanam pertamanya akidah, keduanya ilmu, dan memantapkan akhlak, dan memastikan orang kasih dan cinta kepada Islam rahmatan lil alamin, dan bukan hanya menghukum. Dalam fiqh aulawiyat yang dibahaskan oleh Qaradawi, maka permasalahan menghukum itu harus di peringkat yang paling bawah. Tetapi bagi jagoan baru, itu yang paling utama, kerana kalau dia menampilkan kesungguhannya untuk merotan orang atau memotong tangan, dia akan jadi panglima Islam yang utama. So, saudara, ini dibahaskan oleh Zahba. Tidak mungkin menggunakan frasa dan ungkapan yang kita gunakan sekarang, tetapi perbicaraan itu relevan.